Pada 22 Mei lalu, telah berlangsung perlumbaan WSBK di Lita Estoril, Portugal. Pelumba negara Hafsyari Abdullah berjaya menamatkan perlumbaan di kedudukan yang lebih baik, terutama dalam perlumbaan Super Pool di tempat ke-16. Sejurus tamat perlumbaan, Hafiz Syahrin terus memberi maklum balas mengenai prestasi dan jenteranya. Menurut Hafiz, pada perlumbaan 1, saya agak bergelut. Saya buat pemilihan tayar yang salah. Saya jangkakan tayar yang saya pilih iaitu medium compound. Itu boleh membantu saya sehingga penghujung perlumbaan. Namun, di permulaan saya sudah struggle sampai ke habis perlumbaan dan tidak boleh nak rapat dengan kumpulan hadapan. Perlumbaan Super Pool saya habis di tempat ke-16. Namun kecewa dengan keadaan yang berlaku di petak perlumbaan apabila mekanik letak tayar lain yang boleh digunakan dan tidak ada sensor dekat rim saya. Jadi saya terpaksa berlumba tanpa elektronik. Elektronik ini berkaitan dengan engine brake, traction control, anti-wheelie dan menggunakan kekuatan tangan untuk mengawal jentera. Saya sepatutnya boleh buat lebih baik pada perlumbaan Super Pool. Kalau ikutkan sewaktu perlumbaan Super Pool, saya memang hendak stop sebab daripada grid saya sudah pun perasan tayar saya lain dan telah digunakan lebih dari 7 pusingan. Namun, saya masih semangat kerana cuaca mixed condition, iaitu cuaca kegemaran saya, tapi saya tidak mampu bagi saingan kerana bergelut dengan grid dan sensor yang tiada pada perlumbaan Super Pool. Namun, saya masih bersemangat dan sedar bukan rezeki saya. Pada perlumbaan 2, pasukan cuba benda lain dari segi setup dan Alhamdulillah pada awal race sehingga 16 lap, saya mampu untuk beri saingan untuk kedudukan mata. Perhujung perlumbaan saya sedikit seraga untuk kawal jentera. Harap perlumbaan seterusnya saya dapat menunjukkan prestasi yang lebih baik. Pusingan ke-4, WSBK akan diadakan di Lita Misano, Itali.